Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya hidup kita ini semuanya adalah hijrah. Ustaz Abdul Somad daripada Sumatera, selepas itu datang ke Subang, selepas itu pergi lagi ke Negeri Sembilan hari Jumat malam Sabtu, Sabtu malam Ahad sampai pula ke Melaka, Ahad malam Isnin sampai pula ke Shah Alam. Hari ini ke Universiti Pertahanan Malaysia. Selepas ini akan kembali ke tempat asal. Maka kita ini sebenarnya daripada asal, lalu kemudian kita singgah ke dunia. Tak lama selepas itu kita akan balik lagi. Perjalanan hidup kita adalah hijrah, pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Tapi ini bukan tempat kita. Ini bukan tempat kita. Ini persinggahan sekejap kedip mata. Lepas itu kita pun akan balik. Orang yang balik itu bahasa Arabnya raji'un. Maka bila ada orang yang meninggal, kita katakan dia inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dari mana kita datang? Kita awal sekali bernama tempat itu dengan roh. Ustaz Abdul Somad, ada cikgu saya mengatakan arwah. Ini yang betul, ini roh apa arwah? Dalam bahasa Arab ada mufrad, ada musanna, ada jamak. Kalau satu roh, kalau dua rohani, kalau tiga arwah. Jadi yang cakap roh betul, yang cakap arwah betul juga. Itu beza bahasa Melayu dengan bahasa Arab. Kalau bahasa Arab ada mufrad, ada musanna, ada jamak. Kalau satu masjid, kalau dua masjidani, kalau tiga masajid. Kalau bahasa Melayu tinggal ulang saja. Kalau satu masjid, kalau banyak masjid-masjid. Tentera, askar, askar satu. Kalau dua tentera, askarani. Kalau tiga ashakir. Kalau bahasa Melayu enggak. Kalau satu askar, kalau banyak askar-askar. Maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan roh arwah. Roh saya, roh yang berbahagia Tan Sri, roh Datuk Naib Chancellor, roh para tentera, roh puan, roh kita semua sama. Jadi dalam alam arwah, dalam alam roh, tak ada tua, tak ada muda. Kita ni semua sama. Sekarang ni saja ada nampak yang tua, ada muda. Saya selalu merasa tua. Tapi bila duduk dengan tentera-tentera ni, balik rasa muda balik. Ini umur rasa-rasa 25-26 sekarang. Umur ini bukan masalah berapa lama, tapi masalah perasaan kita. Jadi kalau kita rasa kita sihat, kita semangat, kita adalah muda dalam amal soleh insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ketika di alam roh itu belum ada daging, belum ada darah, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada rambut, semuanya masih lagi dalam bentuk roh. Ketika itu Allah mengambil perjanjian, persaksian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh akhadha rabbuka min bani Adam. Ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada Bani Adam, anak cucu keturunan Adam. Wa ashhada. Tadi waktu sembahyang ashhadu. Ashhadu, saya bersaksi. Waktu itu belum bersaksi. Ashhada, Allah mengambil persaksian. Ketika itu Allah bertanya kepada kita semua, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Rabb kamu, Tuhan kamu? Kita semua waktu itu menjawab dengan satu jawaban, bala syahidna, kami bersaksi engkaulah Rabb kami. Itulah persaksian kita yang pertama. Adapun persaksian kita subuh tadi, itu persaksian yang diulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Duha, asyhadu an la ilaha illallah. Zuhur, asyhadu an la ilaha illallah. Asar, asyhadu an la ilaha illallah.
maghrib asyhadu an la ilaha illallah, isya asyhadu an la ilaha illallah, tahajud malam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini hijrah. Ini awal sekali tempat kita sebelum kita pindah ke tempat-tempat yang lain. Antaqulu yaumal qiyamah, tapi nanti kamu akan berkata, inna kunna an hadza ghafilin. Kami lupa, kami tak ingat, kami tak ada teringat sikit pun. Karena tak ingat itulah diingatkan lagi. Khatib naik ke atas mimbar hari Jumat. Apa kata khatib? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sebelum nikah, apa kata qadi sebelum nikah? Dipegang tangan lelaki mertua, asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa? Diulang syahadat balik sebelum nikah. Begitu juga ketika azan, lelaki wajib dia tahu azan, sebab dia akan mengazankan anak yang baru lahir. Asyhadu an la ilaha illallah. Dan ketika akan mati, yang dibisikkan ke telinga sebelah kanan juga adalah la ilaha illallah. Sebelum kita kemana-mana, ini asas dasar fondasi yang pertama sekali sebelum kita hijrah. Selepas itu kita pun hijrah. Hijrah yang pertama, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah, 40 hari dalam bentuk air, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk darah, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, 40 hari dalam bentuk daging, 40 hari air, 40 hari menggumpal darah, 40 hari dalam bentuk daging, thumma yursalul malaku, Allah kirim malaikat. Malaikat pun masukkan roh saya masuk ke dalam rahim perempuan di Sumatera, Indonesia. Roh Tuan masuk ke dalam rahim perempuan di Kedah. Roh Puan masuk ke dalam rahim seorang perempuan di Terengganu, di Patani, di Moro. Itu maka kita tak boleh hina orang kerana sukunya. Sebab apa kita tak boleh hina orang kerana sukunya? Sebab malaikat dulu tidak pernah bertanya kepada kita, kamu nak jadi orang apa? Tak ada malaikat ambil kertas dia tanya, awak nak jadi orang apa? Nak jadi orang Arab? Nak jadi orang Melayu? Nak jadi orang Cina? Nak jadi orang India? Tak ada. Kita menerima takdir. Maka rukun iman yang keenam, antu'mina bil qadar, percaya kepada takdir baik dan takdir buruk. Kita terima saja. Saya menerima takdir saya sebagai orang Melayu. Saya tak pernah bersedih bila saya belajar di Maghribi. Asrama tempat saya duduk terbagi dua. Yang sebelah kanan Afrika, yang sebelah kiri orang putih. Saya duduk di tempat Afrika. Sebab di situ saya terasa lebih putih dari yang lain. Saya sekamar dengan pernah dari Mauritania, sebab satu bilik dua orang. Pernah satu bilik dengan daripada Guinea. Pernah juga satu bilik dengan Mauritania, Guinea, satu lagi dari Afrika juga. Ini. Jadi kita diciptakan Allah. Waqtilafu alwanikum, warna kulit kamu bermacam-macam, tapi yang paling mulia, inna akramakum indallah, yang paling mulia adalah atqakum, yang paling takut kepada Allah. Bukan yang putih, bukan yang hitam, bukan yang tinggi, bukan yang mancung. Yang paling mulia adalah yang paling takut kepada Allah. Inilah asas daripada ajaran Islam. Dulu tahun 50-an
Orang Afrika dibawa dari Afrika, dibawa ke Amerika, diletakkan, maaf, saya dapat videonya, dikirim sahabat saya. Ini haiwan, binatang. Selepas itu ada satu tempat untuk orang Afrika. Mohon maaf, penghinaan. Tapi agama Islam 14 abad silam yang naik ke atas Ka'bah adalah orang Afrika, namanya Bilal bin Rabah. Azan Bilal di atas Ka'bah tahun ke-8 Hijrah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang kafir musyrik jahiliyah? Untung bapa saya dah mati. Alhamdulillah bapa saya dah mati, sehingga tak menengok burung gagak naik ke atas Ka'bah. Dia tengok orang hitam, dia kata burung gagak naik ke atas Ka'bah. Kenapa Nabi tak suruh Abu Bakar naik ke atas? Kerana Abu Bakar Quraisy, putih. Kenapa Nabi tak suruh Sayyidina Ali naik? Kerana Sayyidina Ali Quraisy, putih. Kenapa Nabi tak suruh Utsman naik? Sebab Utsman orang kaya, putih, Quraisy. Nabi nak tunjukkan agama Islam tak tengok warna kulit manusia. Naik ke atas Bilal bin Rabah. Nabi panggil Bilal. Bilal, sini kejap. Ada apa ya Rasulullah? Sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Saya dengar suara selipar engkau di surga. Selipar kalau kita pakai bersuara. Saya dengar suara selipar engkau di surga. Apa maknanya? Orangnya masih di dunia, seliparnya dah masuk surga dulu. Maka di beberapa tempat datang jamaah mengadu, Ustaz Abdul Somad, saya balik sembahyang selipar saya hilang, berarti dah masuk surga lebih dulu. Abdul Somad selalu meminta pada Allah antara rukun yamani dengan hajar aswad. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan kami ke dalam surga. Bilal yang hitam, di mana kampung Bilal? Afrika. Ni Mesir, ni Sudan. Antara Mesir dengan Sudan ada satu kampung namanya Nubia. Nubia ni di Afrika. Orang Nubia ni warna kulitnya dua saja, hitam dan hitam sekali. Kalau kita masih ada lagi hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam kupandang manis. Tapi Allah mau tunjukkan ini ajaran Islam yang tak boleh membeza-bezakan. Maka kita hijrah dari alam rahim. Di alam rahim 9 bulan 10 hari. Selepas 9 bulan 10 hari kita hijrah lagi. Kemana kita hijrah? Inilah yang disebut dengan alam dunia. Ini alam hijrah kita yang ketiga. Jadi kalau ada orang yang bertanya, awak dah hijrah? Saya belum hijrah lagi. Hari ini kita bagi tahu, kamu sudah hijrah 3 kali. Alam roh, alam rahim, alam dunia. Di dunia ini berapa lama? Baina sittin wa sab'in, antara 60 hingga 70 tahun. 60-70 tahun. Tapi ada juga yang dilebihkan Allah umurnya. Kita sama doa, semoga kita semua diberikan umur yang berkah insyaallah. Yang pertama nanti ditanya di akhirat, an umrihi fima afnah, umur kemana saja engkau habiskan. Wahai Abdul Somad, ya, kemana umur engkau habiskan? Hari Jumat saya datang ke Kuala Lumpur. Selepas itu saya pergi ke Negeri Sembilan. Selepas itu saya pergi ke Melaka. Selepas itu saya pergi ke Shah Alam. Hari ini saya berjumpa di Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Selepas itu saya akan balik ke Riau. Nanti pula hari Jumat nanti saya akan pergi lagi ke Kalimantan Selatan. Selepas itu nanti akan pergi pula ke Sulawesi. Selepas itu akan pergi lagi ke Maluku. Ini kami tengok Ustaz di Instagram. Dari mana awak tahu Ustaz sama pergi ke mana-mana? Kami kan follow Instagram Ustaz.
Maksudnya yang belum follow, follow lah. Bila ustaz ni berhenti, bila ustaz rehat, kita rehat nanti di surga Jannatul Firdaus bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ini tentera-tentera yang muda belia, yang handsome akan menikah, nanti dia akan pergi tugas negara. Terjadi peperangan, dikirim bersama pasukan tentera United Nations untuk perdamaian dunia. Istri dia bertanya, abang kemana? Untuk menjaga pertahanan dunia. Bila rehat? Bila rehat? Nanti rehat bersamamu di surga Maihani. Begitulah kalau istrinya faham, suaminya faham, ar-rahah fil jannah. Ar-rahah fil jannah. Rehat itu nanti di surga. Di dunia ini kita tak pernah rehat. Oh, nantilah rehat. Kalau dah selesai belajar di universiti akan rehat. Selepas belajar universiti kita tak rehat. Orang bertanya, dah kerja atau belum? Nantilah kalau dah kerja nampaknya rehat. Kita tak pernah rehat. Orang bertanya, dah berbini atau belum? Nantilah nampaknya kalau dah nikah akan rehat. Sudah nikah pun tak juga rehat. Orang bertanya, dah ada anak atau belum? Nanti kalau dah punya anak akan rehat. Tidak juga rehat. Orang bertanya, kenapa anak awak lelaki semua, tak ada perempuan? Siapa ni? Saya, anak saya lelaki, tak ada anak perempuan. Oh, nanti kalau dah punya anak akan rehat. Orang akan bertanya pula, anak orang dah nikah, kenapa anak awak belum? Anak kita nikah akan rehat, tidak juga rehat. Orang akan bertanya, orang dah gendong cucu, kenapa cucu awak belum juga datang? Bila kita rehat? Kita rehat ketika kita di surga. Inilah hakikat hidup manusia. Manusia yang ingin mencari rehat di dunia, dia salah. Sebab dunia bukan tempat rehat. Dunia adalah darul ibtila, tempat kita sibuk beramal, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Di alam ini kita hidup berkawan, bersahabat. Rezeki, pertemuan, maut, langkah rezeki. Kata orang tua-tua Melayu dulu, langkah rezeki, pertemuan maut, kuasa Allah Subhanahu wa taala. Macam mana ustaz boleh berjumpa dengan general, naib, chancellor? Allah yang mempertemukan. Macam mana ustaz bersua dengan yang berbahagia, Tan Sri? Allah yang mempertemukan. Begitu juga dengan nanti tentera handsome muda belia menikah. Ada orang tanya, macam mana awak jumpa dengan isteri awak? Salah miss call. Macam mana awak jumpa dengan suami awak? Itulah bila kami berjalan malam-malam, kami ditangkap security. Apa ni? Cuba siapkan jawaban yang datang dari Allah. Ini isteri awak? Iya. Ini suami awak? Iya. Macam mana kamu dulu berjumpa? Aku tak pernah mencari dia, dia pun tak pernah mencari aku. Allah mempertemukan kami. Apa kata dia? So sweet my honey. Begitulah jawaban orang yang bertuhan. Sebab tak ada pertemuan yang direncanakan manusia, termasuklah pertemuan kita pagi ini. Berjumpa di bulan yang baik, Muharram, di hari yang baik, Isnin, di waktu yang baik, duha, di tempat yang baik, masjid, bersama orang baik, orang yang beriman. Ini last tazkirah saya terakhir sebelum saya balik ke rumah. Saya pikir pagi ini suara saya dah habis, tak ada lagi. Tadi malam tabligh akbar tentang Palestin, petir menyambar, hujan lebat. Saya pikir esok saya tak menjerit lagi. Saya pagi ini nak tenang, cerita tentang mati saja. Marilah kita ingat mati. Tentera-tentera ingat mati. Tapi rupanya tidak. Kita bercerita tentang hidup. Banyak orang sekarang berkata, saya tak takut mati. Memanglah kita tak pernah takut mati. Kerana malaikat maut kalau datang, dia tak tanya, awak takut atau tak takut?
Saya siap mati Ustaz. Memanglah kita siap mati. Sebab malaikat bila datang dia tak tanya, awak dah siap mati? Siap tak siap? Mati. Berani hidup, tak takut mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Jelas. Bagi yang ingat cepat, tulis di baju belakang. Berani hidup, tak takut mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Tulis di baju belakang. Tapi baju ni jangan pakai sembahyang Jumat di masjid. Jadi pakai orang tengok, ni Ustaz Somad ni, kata dia. Ada pula saya tengok orang tulis di baju dia, pasukan berani mati. Di bawah ada kecil, takut lapar. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah tempat kita hidup. Untuk apa Allah buat kita hidup? Allazi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan mati, wal hayata, Allah yang menciptakan hidup. Hidup pasangannya mati, siang pasangannya malam, putih pasangannya hitam, baik pasangannya buruk. Untuk apa Allah ciptakan hidup dan mati? Allazi khalaqal mauta. Surat Al-Mulk juz 29, surah yang pertama, 30 ayat. Kalau dibaca menyelamatkan dari azab kubur. Baca sebelum tidur malam. Allazi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan mati, wal hayata, Allah menciptakan hidup. Untuk apa Allah ciptakan hidup dan mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menengok, melihat siapa yang paling baik amala, amal. Apa Ustaz Somad ini? Ustaz Somad ini banyak cakap, no action, talking only. Apa bercakap saja? Cikgu bercakap, ustaz bercakap, tuan guru bercakap. Memang dia mesti bercakap. Tapi ada orang yang tak boleh bercakap. Kalau dia bercakap, dia berhenti bekerja. Siapa? Tukang. Tukang tak boleh bercakap. Maka kalau ada tukang di rumah kita, dia tentang buat bangunan, dia buat binaan, kita tak boleh lawan dia bercakap. Apa kabar? Macam mana anak awak? Macam mana isteri awak? Dia akan bercakap, dia berhenti bekerja. Ada orang yang memang bercakap. Siapa? Wakil-wakil rakyat yang ada di parlimen. Parler dari bahasa Prancis. Parler artinya speaking, bicara. Parlemen, orang yang diangkat untuk berbicara. Maka ada orang yang amalnya berbicara, tapi ada orang yang amalnya tidak bicara. Dengan senjatanya menjaga negeri, dia adalah tentera-tentera. Ada pula yang dia dengan jarumnya, dia adalah doktor-doktor, beramal dengan yang Allah bagi untuk kita. Kullun ya'mal ala syakilatih. Yang kaya dengan hartanya, yang berkuasa dengan sainnya, yang ulama dengan lisannya, yang ahli zikir dengan doanya. Kami yang perempuan ni macam mana Ustaz? Yang perempuan dengan anak-anaknya. Semua lelaki yang hebat-hebat ini dilahirkan oleh perempuan. Itulah maka surga di bawah tapak kaki perempuan. Ilzam rijlaiha fathammal jannah. Kau jaga kakinya, kau akan dapatkan surga di sana. Al mu'minun lelaki, wal mu'minat perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd. Mereka sama dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di masjid kita ni, siapa yang paling mulia? Tadi saya sangka saya yang paling tinggi. Duduk tinggi, sampai kemari tinggi. Rupanya ada yang lebih tinggi lagi. Masjid ni memuliakan perempuan. Siapa yang mengatakan perempuan dalam Islam direndahkan, dihinakan, datanglah ke masjid Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Kamu akan melihat perempuan dihormati, perempuan tempatnya tinggi. Kenapa? Karena dalam Islam di dunia ini tempat kita memuliakan dan dimuliakan. Mulia di dunia, mulia juga nanti di akhirat. Rabbana atina fid dunya
hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab